Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Surah Imran, Surah Maryam dan Surah Anbiya. Dekat sana kita boleh tengok dengan jelas bagaimana Allah menyebut nama seorang Nabi yang kita akan bincangkan pada kali ini, iaitu Nabi Zakaria alaihi salam. Bahkan sebutan itu dengan jelas, iaitu Zakaria. Dan Nabi Zakaria alaihi salam merupakan keturunan daripada Nabi Daud, Nabi Sulaiman dan Wahakazah dan sebagainya. Dan Nabi Zakaria merupakan seorang Nabi daripada Bani Israel. Dan Nabi Zakaria ni diuji oleh Allah SWT sama ujian yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Musa alaihi salam, iaitu lambat dikurniakan seorang anak, iaitu lambat dikurniakan zuriat. Makin lama umur Nabi Zakaria alaihi salam, tetapi tetap Allah Subhanahu wa taala tidak kurniakan Nabi Zakaria dengan isterinya seorang zuriat. Hari demi hari, tahun demi tahun, Nabi Zakaria ni menunggu zuriat ataupun rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala, dan tidak ada satu hari yang Nabi Zakaria ni tidak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya dikurniakan rezeki, itu seorang anak, seorang zuriat. Dan Nabi Zakaria ni ataupun isteri kepada Nabi Zakaria alaihi salam merupakan adik-beradik kepada isteri kepada Imran, iaitu dalam video yang sebelum ni saya dah ceritakan secara detail yang Nabi Zakaria ni diminta oleh Imran untuk menjaga Maryam, yang mana ketika mana Nabi Zakaria buka mihrab, buka tempat solat Maryam, ada makanan yang bukan pada musim dia. Itu dalam video yang sebelum ni, korang boleh tengok sendiri dalam video yang sebelum ni. Imran ni melahirkan seorang anak, itu Maryam. Maka Imran ni buat undian siapa yang boleh menjaga anaknya, itu Maryam. Kerana Imran pada ketika itu merupakan seorang ulama pada ketika itu. Kerana Imran dengan Nabi Zakaria alaihi salam, ada setengah riwayat mengatakan Imran ni lebih tua daripada Nabi Zakaria alaihi salam. Maka secara adilnya Imran ni membuat undian siapa yang akan menjaga anaknya. Maka Allah mentakdirkan Nabi Zakaria alaihi salam untuk menjaga anaknya, itu Maryam, sampailah membesar. Dan Nabi Zakaria inilah yang menjadi guru dan penjaga kepada Maryam. Jadi secara detailnya bagaimana berlaku peristiwa Maryam dan Nabi Zakaria alaihi salam, korang boleh tengok dalam video yang sebelum ni. Dan secara ringkasnya, bila Nabi Zakaria ni sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka suatu hari datanglah malaikat Jibril kepada Nabi Zakaria alaihi salam. Kata malaikat Jibril, doa kamu dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Allah memberi rezeki zuriat kepada kamu pada hari itu. Maka terkejutlah Nabi Zakaria ni bila mendengar yang Allah memakbulkan doanya, dan pada ketika itu di usia yang tua masih lagi isterinya boleh mengandung. Maka terkejutlah Nabi Zakaria alaihi salam. Maka dekat sini kita fahamlah, apa sahaja yang Allah Subhanahu taala kehendak boleh berlaku, sehinggakan kita sendiri tak boleh terfikir perkara itu boleh berlaku. Maka samalah berlaku dalam peristiwa Nabi Zakaria dan Nabi Musa alaihi salam. Maka diringkaskan cerita, Nabi Zakaria ni meminta malaikat Jibril sebagai satu tanda. Apakah tanda yang bahawasanya isteri ni mengandung ataupun isterinya hamil? Maka kata Jibril alaihi salam, kamu tidak akan boleh bercakap selama 3 hari secara berturut-turut. Maka betullah, selama 3 hari berturut-turut Nabi Zakaria ni tak boleh nak bercakap, tak boleh nak bercakap dengan bangsanya, dengan umatnya sebagainya. Anak kepada Nabi Zakaria tu itu seorang Nabi dan seorang Rasul. Dan nama anak kepada Nabi Zakaria tu dipilih oleh Allah Subhanahu taala sendiri, iaitu Yahya alaihi salam. Maka Nabi Yahya alaihi salam inilah bersama-sama dengan Nabi Isa alaihi salam menyebarkan, memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala kepada Bani Israel, kepada masyarakat pada ketika itu. Walhal pada masyarakat pada ketika itu sama juga dengan umat yang terdahulu, iaitu mereka ni walaupun ada kebenaran di hadapan mereka, walaupun sudah jelas kebenaran, di mana kebenaran, di mana kebatilan, tetapi mereka ni ada rasa ego, ada rasa angkuh, ada rasa tak nak ikut. Mereka tetap memilih kebatilan, mereka tetap pilih kesesatan.